KPM. Baju kurung Teluk Belanga, sampin dagang luar, kain berlipat. Saya dah sedia untuk zapin. Kita masuk. Wah, dua, tiga, empat. Pusing. Kejap. Macam salah aje. Alamak, tak belajar lagi lah step dia. Assalamualaikum semua. Hai, anda sedang menonton Co-Curriculum Seni Tarian hari ini bersama saya, Nisa K. Seperti anda lihat di episod sebelum ini, kita telah memperkenalkan anda semua kepada busana untuk persembahan tarian Zapin. Wah, tak masuk lagi langkah-langkahnya. Jadi jom, siapa agaknya guru yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini? Kita tonton profil beliau. Pandang-pandang siapa? Kalau pandang wow, saya. Pandai, cikgu. Tak sabar betul. Dah boleh dah ya, cikgu. Hai, Cikgu Nana. Hai. Sekali lagi bersama-sama dengan kita di Co-Curriculum Seni Tarian. Hari ini, Seni Tarian Zapin Tanjung Labuh seperti yang telah kita perkenalkan sedikit di episod sebelum ini. Apa khabar, cikgu? Khabar baik. Cikgu Nisa. Nana dari Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur. Cikgu, di episod pertama kita telah pun mengenali busana. Saya dah siap ni. Dah cantik baju saya. Jadi saya nak tahulah apakah langkah seterusnya sebelum kita mulakan sesi kita pada hari ini, cikgu. Nisa kan tak sabar nak belajar? Saya tak sabar. Saya dah step 2, 3 dah. Zapin Tanjung Labuh ni ada berapa banyak langkah? Ada berapa banyak langkah? Macam berlangkah-langkah aja, cikgu. Macam sebab daripada 2, 3, 4. Dalam Zapin Tanjung Labuh ni, kita semua akan belajar 4 ragam. 4 ragam. Ya, sebelum kita nak belajar 4 ragam ni, Nisa, apa yang paling utama sekali kita kena belajar? Kita kena belajar kenal kenal lagu. Lagu. Ya, kita menari dengan lagu. Jadi kita kena dengar dulu lagu Zapin ni. Cikgu, saya dah ada lagu saya, cikgu. Adik pandang-pandang. Hai. Bukan. Bukan. Bukan lagu tu. Okey, itu pun lagu Zapin juga. Ya. Yeah. Tapi tu yang komersial. Ya, yeah, betul. Jadi yang kita nak belajar pada hari ini, lagu Zapin yang tradisi. Dengan menggunakan alat muzik tradisi juga. Baik. Jadi kita kena kenal struktur lagu Zapin. Baiklah, saya kira murid-murid di rumah semua dah bersedia untuk belajar mengenali dahulu lagu yang sesuai, mengikut rentak yang sesuai untuk Zapin kita pada hari ini. Jangan lupa yang di rumah, jaga SOP di mana saja anda berada. Jom kita berhenti seketika, jangan ke mana-mana. Jumpa anda selepas ini di Co-Curriculum Seni Tarian bersama saya, Nisa K. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Masuk. Tak sabar betul dia nak masuk. Kembali menonton kurikulum seni tarian bersama saya, Nisa K. Masih dengan Cikgu Nana. Dan walaupun saya belum sabar-sabar lagi nak masuk langkah ataupun ragam tarian kita tadi, Cikgu Nana ada sebut berkenaan dengan lagu. Sebelum kita dengarkan lagu, jangan lupa cikgu, SOP perlu kita jaga di sini dalam menjaga penjarakan fizikal masing-masing. Saya bawa macam biasa. Semburan ajaib kita bagi membasmi kuman. Satu, dua. Baiklah, untuk saya juga. Ajaibnya saya simpan di sini. Beginilah kita. Jadi jom kita dengarkan lagu yang seharusnya ataupun yang sesuai untuk tarian Zapin Tanjung Labuh kita. Jom sama-sama kita dengarkan. Macam tu. Mundur belakang cikgu ya. Okey.
pusing. Cikgu? Ini dia adalah bunyi taksim. Taksim. Itu bunyi taksim. Ini bunyi taksim. Okey, dalam struktur lagu Zapin ni kita ada taksim. Taksim. Taksim ni adalah permulaan untuk persembahan Zapin. Ia dimainkan dengan alat muzik gambus. Oh ya. Jadi taksim ini dia dimainkan tanpa had. Dia ditandai oleh seorang ditandai oleh penari. Bukan seorang penarilah kan, dia ramai-ramai satu kumpulan. Bila dia dia dimainkan, taksim itu dimainkan tanpa had. Jadi penari akan masuk merendah seperti meminta izin. Rendah jalan macam tu, minta izin macam kita tumpah lalu depan kan? Orang lebih tua. So kita masuk taksim tu. Adalah sebagai tanda permulaan nak bermulanya kita bermain zapin. Ini adalah taksim. Itu lagu ataupun rentak di permulaan lagu. Permulaan lagu. Macam mana dia berhenti? Pemuzik tu bila dia tengok penari dah duduk bersedia, dia akan hentikan taksim tu. Salah kaki pula cikgu. Bila pemuzik bermain gambus tu dah melihat penari dah bersedia macam ni, jadi dia akan perlahankan muzik taksim tadi tu. Baik. Untuk masuk ke struktur lagu seterusnya, iaitu ragam. Ragam. Untuk tarian ialah ragam, untuk lagu dipanggil sebagai pantun. Pantun. Jom kita dengarkan macam mana selepas pantun. Taksim tu ada les dan juga pantun. Macam mana bunyi les dengan pantun tu? Jadi jom kita sambung muzik kita. Kita minta izin tadi. Minta izin. Rendahkan diri. Kita dengar bunyi les. Ni les. So jadi macam mana macam ni? Keluar kaki. Pantun ni, Nisa. Ini adalah ragam. Mana? Dengar. Ini dengar. Ini adalah pantun dalam lagu. Cuma lagu ini tak ada penyanyi-nyanyi. Jadi kita tak dengarlah pantun-pantun yang dinyanyikan. Dah mula dah langkah-langkahnya. Jadi penari pun penting untuk mereka betul-betul mendengar. Rentak. So macam mana Nisa nak kira pula? Mula dengan satu ke cikgu? Nanti kita akan belajar. Baiklah. Ini bahagian pantunnya. Ini bahagian les dan juga pantunnya. Pantun dalam pantun Melayu ada dua rangkap. Betul. Empat rangkap. Enam rangkap. Jadi dalam zapin, lagu zapin, biasanya kita menggunakan empat rangkap pantun. Jadi kita panggil pantun dalam zapin. Jadi bila orang menari tu, berapa pantun ni kita nak menari ni? Jadi dia akan ada taksim. Taksim. Pantun. Dan juga kopak. Kopak. Macam mana bunyi kopak tu? Tahu tu penari, kena tahu tu. Jom kita dengar. Kita sambung muzik kita. Dari pantun tadi, kita nak tengok macam mana dia masuk bahagian kopak. Ni kopak. Bila kopak ni adalah alat muzik maruas. Dia bertingkah dan laju. Dan ini adalah bunyi apa? Menandakan wainap. Ini wainap. Menandakan persembahan akan habis. Ini wainap dan juga akan diakhiri dengan taksim. Taksim untuk masuk, berjalan masuk, dan ini adalah taksim untuk keluar. Keluar. Inilah struktur lagu dalam zapin yang kita perlu tahu oleh penari sebelum menarikan tarian zapin. Kita dah dengarkan lagu yang bagaimana yang ada struktur-struktur tertentu untuk tarian zapin kita. Daripada taksim, kita pergi kepada pantun dan juga kopak. Daripada taksim, kita pergi kepada pantun iaitu ragam. Kemudian kita pergi ke kopak. Lepas tu wainap. Wainap. Dan juga taksim keluar. Wainap ni adalah menandakan persembahan hendak tamat. Belum tamat lagi. Tapi dia dah nak tamat lah. Biasanya lagu wainap ni dia mesti ta da da dam ta da da di da da dam ta da di da da di da da di da da dam.
ta da di da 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 di da da di da da dam. So, wind up ni, yeah. Nisa kena tahu, iaitu dia ada lagu dia yang tadi tu. Dia perlu angkat kaki. Satu, dia perlu angkat. Angkat, dia akan duduk pada kiraan empat dan juga lapan. So, da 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 di da duduk. Duduk, ha, da, da di da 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 di da da di da duduk. Saya dah nampak dah. Satu. Da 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 di da da di da duduk. Yeah. Habis dia duduk. Pemuzik yang mainkan gambus tadi dah boleh main semula. Ini adalah tanda untuk persembahan dah habis. Dengan rendah diri, penari akan jalan, bend kaki rendah dan dia akan keluar pentas. Ya, keluar. Macam tu. Baiklah, itu dia ragam ataupun cara-cara untuk kita mengenali bahagian bunyi, rentak dan nak disesuaikan dengan gerakan masuk, tarian ragam dan juga keluar. Jadi sebelum kita nak menari ni, ya, macam mana kita nak kena belajar kira. Macam mana kita nak belajar ragam kita ni masuk dengan lagu. Baik. Tadi saya tanya cikgu kira satu ke? Satu, dua. Bukan. Satu. Zapin ni dia bermula dengan kiraan dua. Dua. Cuba kita dengar balik les tadi dengan kopak. Les dan kopak menunjukkan bagaimana kita nak kira daripada awal tu. Jadi les tadi ialah kiraan. Okey. Kalau macam Zapin ni dia bermula dengan 8. 8. Baik. So dalam muzik Zapin ni, saya sebelum nak ajar Nisa ni, saya perlu bagi tahu apa alat muzik utama dan penting dalam tarian Zapin ni. Alat muzik yang penting ialah gambus, violin, lagi kita ada maruas. Maruas. Kita ada dok. Dok. Dan juga peti harmonium. Peti? Harmonium. Harmonium. Oh, yang macam ten-ten-ten-ten macam tu. Betul. Yang tu. Jadi, ni alat-alat muzik tradisi yang perlu ada dalam sebuah lagu Zapin. Ya, baiklah. Itu pentingnya daripada busana, daripada lagu. Ada butiran-butiran penting yang sangat-sangat perlu ditekankan sebelum kita memulakan tarian Zapin. Saya daripada episod sebelum ni, Cikgu. Bila kita nak masuk langkah ni? Satu, dua. Bukan satu. Jadi, sebelum kita nak belajar, nak mengajar Nisa ni, Nisa perlu tahu bahawa struktur persembahan Zapin ada tiga yang utama. Yang pertama sekali dimulakan dengan taksim, ragam dan kopak, wind up. Tiga ni perlu tahu. Kemudian barulah Nisa boleh belajar langkah-langkah ragam-ragam dalam tarian Zapin. Saya pun dah tak sabar nak masuk Ewan. Dah boleh dah ke? Ayo ni. Kejap lagi lah cikgu. Kejap lagi. Sebab murid-murid di rumah semua nak bersedia. Semua dah okey pergi pegang kain masing-masing. Warm up dulu. Tarik nafas dulu. Nanti semput pula ya cikgu. Betul. Maklumlah kita buat tarian ini pun dah macam bersenam. Baiklah, jom kita berhenti dulu. Jangan ke mana-mana. Jumpa anda selepas ini di Core Curriculum Seni Tarian. Masuk cikgu. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Masuk Ewa. Kembali menonton kurikulum seni tarian bersama saya Nisa K dan Cikgu Nana. Nampaknya Cikgu Nana dan penari kita dah mengambil tempat. Saya pun nak mengambil tempat untuk kita berlatih. Mengikut lagu pula ya. Jadi jom, kita dah tahu ragam satu dan ragam dua. Jadi murid-murid di rumah semua berdiri. Dengarkan muzik. Jom kita lakukan bersama-sama kerana hashtag seni untuk semua. Jadi jom kita dengarkan muzik. Sedih cikgu. Tak, saya masuk. Okey, masuk. Slow, perlahan sahaja. Baik. Dan kita pusing ke kanan. Pusing ke kanan. Bend kaki rendah ya. Ya. Pergi ke kiri. Kiri. Jadi kita undur jadi kasar baris ni. Kita pusing. Pusing. Mari kita duduk. Okey, Nisa, kita tunggu. Kita kena dengar muzik kan, cikgu kan? Ya. Okey. Les kita. Baik. Go. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pacak, Nisa.
Bacak, go. Dua. Ragam satu, ragam satu, ragam dua, ragam dua. Cikgu, tarik nafas. Ya Allah, mengah betul lah Nisa. Tarik nafas yang di rumah pun, tarik nafas. Ini yang Nisa sebutkan tadi. Kita menari tarian Zapin ini dah macam kita buat senaman ringkas. Ya, betul. Kita ambil kena nafas. Warm up betul-betul untuk apa mengelakkan kejang-kejang kaki kita ni. Betul tu. Jadi kita dah dengar daripada awal tadi, daripada taksim, kena kita masuk. Langkah ewa. Ini tu langkah apa cikgu? Yang tadi tu kita bermula dengan taksim kan? Taksim. Saya dah jelaskan taksim dengan gambus. Lepas tu kita terus masuk les. Les. Okey. Okay. Ini kita bermula dengan kiraan 8. 8 terus. 8. 5. 6. 7. 8. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Terus pacak. Ini yang pembukaan ni pantun dia ni. Pacak. Ini yang kita terus masuk ragam satu tu cikgu. Ya, ni untuk yang bahagian les dia. Lepas tu kita masuk 2 3 4 5 6 7 8. Ragam satu. Baik ah. Contoh kalau ada dari sini kita masuk ragam satu. Terus kita 2 3 4 5 6 7 8. Okey, ulang lagi sekali. 1 2 3 4 5 6, 7, 8. Ragam satu dia. Kemudian daripada ragam satu, kita nak pergi ragam dua pula, cikgu. Kita pergi ragam dua. Terus sauk ke kanan. Sauk ke kanan. Kaki kiri. Ya, kaki kiri. Pergi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lagi sekali. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dapat tak, Nisa? Saya rasa saya dah boleh dapat dah ni, cikgu. Jadi macam itulah tadi kita menari dengan lagu. Perlu ikut tempo. Dengan kesesuaian. Kalau bila les, pantun-pantun dengan ragam dia sekali. Macam tu. Jadi, cikgu, untuk pusingan terakhir, jom kita mulakan sekali lagi dengan lagu. Boleh, cikgu? Kita kena berlatih bersungguh-sungguh. Berlatih. Jom kita berlatih lagi, cikgu. Kita cuba lagi sekali. Yang penting kita tarik nafas. Tarik nafas. Baik. Baik, kita bermula dengan Nisa nak mula dari mana? Saya nak mula daripada yang tadi tu. Les eh, tadi. Okey, kita mula dengan les. Okey. Okey. Les 8. 8. 5. 6. 7. 8. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Pacak. Pacak. Tiga kali je buka. Baiklah. Walaupun murid-murid di rumah tiada pengalaman macam Nisa sendiri, tiada pengalaman, tapi dengan latihan yang berpanjangan, kerap lakukan ulang dan ulang dan ulang, anda pasti boleh lakukannya. Kerana apa, cikgu? Kerana hashtag seni untuk semua. Jadi, jom cikgu. Apakah nilai-nilai yang telah kita pelajari setakat ini dengan tarian Zapin Tanjung Labuh kita, cikgu? Kesopanan. Ketertiban. Dan juga menjaga lenggang dan liuk dari pergaulan wanita. Kita kena lemah lembut. Tak bolehlah. Satu, dua, tiga. Itu lain lah, cikgu. Kalau kita nak menari ni pun tak boleh buka macam ni. Tak boleh. Itu menjaga. Macam penari lelaki kan? Lelaki. Perempuan kena jaga ni. Ketiak ni tak boleh angkat besar-besar. Kena jaga lenggang dan liuk dia. So, kalau macam ni. Macam ni je paras dia. Dia takkan buka besar-besar macam itu. Kalau sebelah tangan pun sama. 2, 3, 4, 5. Dia takkan besar. Dia tak ada macam sauk semua. Macam dia macam kat sini je. Betul. So kalau kita ke sini pun, dia sikit je. Tak ada macam nak angkat ke ni macam itu kaki dia. Dia jaga ketertiban tu. Jadi murid-murid di rumah boleh cuba
Walaupun rasa tak ada pengalaman lah, tapi mungkin anda boleh ulang tonton episod ini di saluran YouTube Didik TV KPM. Boleh tengok daripada awal macam mana langkah kita daripada ragam satu yang ke depan tu dan ragam dua yang kita sauk ke kanan. Baiklah, kita akan akhiri episod kali ini dengan tarian berserta dengan lagu. Jangan lupa cuba untuk adik-adik semua, dan sekiranya adik-adik cuba di rumah ya Cikgu Nana, jangan lupa kalau anda muat naik di laman sosial, sertakan hashtag seni untuk semua. Maaflah Kak Nisa pun walaupun dah semput tarik nafas, tetap nak satu lagi ram. Kita jumpa anda di episod akan datang. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Nana dari Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur. Jom kita ada rakan penari kita. Kita akhiri episod hari ini dengan satu lagi. Satu lagi lah. Music. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye. KPM.